عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukran lillah. Pagi ini dapat kita bertemu lagi bagi meneruskan kuliah tadabbur tematik kita berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan, puan-puan yang memiliki buku ini, sila buka halaman 39. Tuan-tuan perempuan, dalam kuliah yang lalu saya telah menceritakan panjang lebar kisah bagaimana Allah menyeksa beberapa kaum yang telah lenyap dari muka bumi. Antaranya ialah kaum Nabi Nuh alaihissalam, kemudian diikuti oleh kaum Samud, kaum Nabi Lut, kaum Ad, kaum Nabi Lut, kemudian kaum Samud, kaum Nabi Saleh, kaum Madian, kaum Nabi Shu'aib, kaum Nabi Lut. Itulah antara kaum-kaum yang pernah diseksa oleh Allah di dunia lagi. Dan kebanyakan mereka itu mati akibat seksaan itu. Dan Allah menceritakannya berulang kali di dalam Al-Quran. Dengan tujuan mengingatkan kita bahawa itulah balasan penderhakaan manusia kepada Allah. Di dunia lagi Allah telah menyeksa mereka. Belum lagi di akhirat nanti. Sedangkan di akhirat nanti seksaannya akan terus mereka tanggung kekal abadi selama-lamanya. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pagi ini insya-Allah kita sambung lagi beberapa ayat yang berkaitan dengan sikap manusia yang tidak menghargai segala anugerah Allah kepada mereka. Sekarang mari kita membaca surah Al-A'raf ayat 94-95. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةَ حَتَّى عَفَوْا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Wama, dan Tuhan berfirman, kami tidak mengutus dalam sesebuah negeri seorang Nabi yang didustakan penduduknya, melainkan kami timpakan mereka dengan kesusahan, kesempitan hidup, dan penderitaan, penyakit, supaya mereka tunduk merendah diri, insaf dan tidak berlaku takabur. Setelah mereka tidak juga insaf, kami gantikan kesusahan itu dengan kesenangan sehingga mereka berkembang biak serta senang lenang dan berkata dengan angkuhnya, sesungguhnya nenek moyang kita juga pernah merasai kesusahan dan kesenangan sebagaimana yang kita rasakan. Lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa secara mengejut dan mereka tidak menyadarinya. Ayat ini tuan-tuan menceritakan secara umum bagaimana cara Allah
menyeksa sesuatu kaum. Jadi sebelum Allah tidak berlaku zalim menyeksa sesuatu kaum, melainkan setelah dia mengutuskan kepada kaum itu para rasul yang menyampaikan kebenaran Allah, yang menyampaikan kalimah-kalimah Allah, mengajak kaumnya beriman kepada Allah. Tetapi ketika mana mereka tidak mahu menerima dakwah itu, malah mereka menentang, mereka membangkang para rasul, maka ketika itulah Allah akan menurunkan azab. Dan ada keadaannya Allah uji lagi mereka. Setelah susah, Allah uji dengan sedikit kesusahan. Tetapi kerana kesusahan itu tidak juga membuat mereka hendak beriman, akhirnya Allah gantikan kesenangan-kesenangan. Ingat balik seperti mana yang Allah cerita kepada kaum Fir'aun. Allah bagi mereka kesenangan, ya, kemewahan hidup dan sebagainya. Tetapi semuanya adalah tujuannya untuk menguji mereka. Itulah yang disebut sebagai istidraj. Jadi istidraj ini adalah suatu yang nampaknya sebagai nikmat, kesenangan, rezeki dan kemewahan hidup. Tetapi sebenarnya adalah istidraj. Jadi istidraj ini adalah suatu yang diberi kepada orang-orang yang tidak beriman, dan dengan adanya kesenangan itu menjadikan mereka semakin lalai, semakin alpa, semakin lupa kepada kebenaran Allah. Akhirnya barulah Allah datangkan sesaan secara mengejut. Maka ketika itu mereka tidak dapat lagi berbuat apa-apa. Begitulah keadaannya. Cara Allah menurunkan siksaan kepada kaum-kaum yang menderhaka kepada Allah. Mari kita baca lagi satu ayat surah 6, ayat 42 hingga 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad arsalna ila umamin min qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Dan benar-benar pasti kami telah utuskan rasul-rasul kepada umat-umat dahulu daripadamu, lalu mereka mendustakannya. Maka kami siksakan mereka dengan kebuluran dan penyakit, supaya mereka berdoa kepada kami dengan merendah diri serta insaf dan bertaubat. Maka alangkah eloknya kalau mereka berdoa kepada kami dengan merendah diri ketika mereka ditimpa azab kami. Tetapi yang sebenarnya hati mereka keras, tidak mahu menerima kebenaran. Dan syaitan pula memperelokkan pada pandangan mereka apa yang telah mereka lakukan. Kemudian apabila mereka melupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami bukakan kepada mereka pintu-pintu segala kemewahan dan kesenangan. Sehingga apabila mereka bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami timpakan mereka secara mengejut dengan bala bencana yang membinasakan. Maka mereka pun berputus asa dari mendapat sebarang pertolongan. Lalu kaum yang zalim itu dimenasakan dengan terputus keturunannya, dan dengan itu bersyukurlah kerana musnahnya kezaliman, dengan menyebut segala puji tertentu bagi Allah, Rabb yang memelihara dan mentadbir seluruh alam. Ayat ini hampir-hampir sama lebih kurang dengan ayat sebelumnya yang kita baca sebelumnya tadi.
Allah nak menjelaskan lebih terperinci lagi bagaimana cara Allah menyeksa kaum itu. Jadi ketika di tahap awal Allah uji mereka dengan memberi penyakit, memberi bala sedikit seperti contoh kelaparan, kekurangan makanan, ya. Tetapi setelah melalui ujian itu hati mereka tetap tak nak juga beriman. Itu yang disebut hati qasad qulubuhum. Mana hati mereka tu keras, tak mau lagi. Walaupun Allah uji dengan kesusahan, dengan penyakit, tapi mereka tak juga nak kembali kepada Allah. Maka Allah akan gantikan dengan kesenangan. Itulah yang dipanggil istidraj tadi. Allah bagi pula kesenangan. Bagi dia hidup senang, enjoy, mewah. Lagilah lalai. Kita bayangkan. Dalam keadaan susah pun mereka tidak mau balik kepada Allah, beriman kepada Allah. Ini kan pula di dalam keadaan senang lenang. Biasanya kita manusia ini gagal ketika Allah uji dengan kesenangan, dengan nikmat. Ataupun disebut sebagai balaun hasanah. Berapa ramai kita lihat tuan-tuan perempuan. Kita gagal bila Allah uji dengan nikmat senang. Akhirnya kita lupa kepada Allah. Kalau di saat Allah uji kita dengan kesusahan pun kita tidak ingat kepada Allah, apatah lagi lah dengan nikmat kesenangan. Manusia biasanya akan terus hanyut. Lalai disebabkan oleh nikmat. Itulah yang disebut sebagai istidraj. Akhirnya Allah kata, Allah turunkan seksaan dalam bentuk yang dia tak dapat buat apa-apa lagi. Sebab itu kalau kita kembali balik kepada kisah yang terjadi kepada kaum Ad, kaum Samud. Mereka ini bukan sebarang kaum tuan-tuan perempuan. Mereka kaum yang hebat. Kaum Nabi Saleh contohnya. Mereka ini ada kemahiran menebuk gunung-gunung. Membuat rumah di dalam batu, gunung. Kita hari ini teknologi kita membuat rumah dari batu-batu. Kita ambil batu buat rumah. Tetapi hebatnya kaum Nabi Saleh, ya, kaum-kaum dahulu ini, mereka mampu menebuk batu di gunung untuk menjadikan rumah. Dan tinggalan-tinggalan itu masih dapat dilihat di hari ini, tuan-tuan dan puan. Hebat teknologi kemahiran mereka di zaman itu. Tetapi sayang, kesenangan yang Allah bagi kepada mereka, ilmu, kemahiran yang Allah bagi itu, mereka tetap tidak hargai. Mereka tidak menghargai nikmat itu, anugerah itu. Akhirnya mereka ingkar kepada rasul-rasul yang diutus. Ketika Allah utuskan Nabi Lut, mereka lawan. Ketika diutuskan Nabi Hud, mereka lawan. Itulah kaum Ad. Ketika diutuskan Nabi Saleh, kaumnya kaum Samud, lawan. Jadi itulah akhirnya kita melihat Allah turunkan seksaan. Dan seksaan itu menyebabkan habis zuriatnya. Itu disebut. Bukan seorang dua mati tuan-tuan dan perempuan. Habis satu kaum. Demikianlah kalau Allah nak menyeksa. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan, kita hari ini alhamdulillah. Seksaan sedemikian sudah tidak ada lagi kepada kita. Karena kita ini umat akhir zaman yang Allah berikan anugerah ilmu yang sangat banyak. Kemajuan yang kita nikmati dengan teknologi, dengan segala-gala kemajuan di dalam bidang ICT ini, sepatutnya sudah cukup membadai untuk menjadikan kita ini insaf, sadar akan kewujudan Allah, akan keagungan Allah. Maka sepatutnya kita menjadi orang-orang yang lebih beriman kepada Allah dengan segala anugerah yang Allah bagi. Ingat tuan-tuan perempuan, kisah kaum-kaum yang telah lenyap itu Allah ceritakan supaya menjadi ibrah kepada kita. Jadi kita perlu sadar diri. Kita hari ini biarpun kita merasa diri kita hebat, tetapi kalau nak dibandingkan dengan ilmu kemajuan teknologi yang kita ada hari ini, berbanding dengan manusia yang hidup di zaman dahulu itu yang Allah ceritakan kisah mereka itu, mereka lagi hebat tuan-tuan dan puan. Teknologi sehingga sekarang manusia masih bingung memikir bagaimana orang mendirikan piramid yang hebat di negeri Mesir itu. Apa teknologi yang mereka gunakan?
Sedangkan kita hari ini mempunyai peralatan teknologi canggih pun tidak mampu membuat binaan-binaan sedemikian. Jadi demikianlah Allah nak tunjukkan hebatnya orang-orang terdahulu dari segi ilmu, kemahiran, teknologi yang ada pada zaman mereka itu. Mereka mampu meninggalkan kesan-kesan tamadun yang ada sehingga hari ini kita masih dapat menyaksikan. Kisah-kisah yang Allah ceritakan itu semua dikisahkan di dalam Al-Quran. Dan Allah jadikan Al-Quran itu, tuan-tuan dan puan, sebagai petunjuk terakhir. Tak ada lagi dah petunjuk sesudah Al-Quran, tak ada lagi kitab dah. Tak ada lagi Rasul selepas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah Rasul terakhir membawa kitab terakhir. Inilah kitab yang ada pada kita ni, Al-Quran ini. Maka hargailah dia. Sebab kitab ini Allah kata itulah petunjuk terakhir yang Allah sebut petunjuk untuk seluruh manusia, bukan untuk sesuatu kaum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Baqarah ayat 185. Pada bulan Ramadan Allah kata diturunkan padanya Al-Quran. Di dalamnya terdapat petunjuk untuk seluruh manusia. Itu dia. Dan penjelasan-penjelasan tentang petunjuk serta pemisah Al-Furqan. Jadi ayat ini menegaskan bahawa Al-Quran itu petunjuk bukan untuk sesuatu kaum. Tetapi untuk seluruh umat manusia. Itu kena faham. Namun begitu, hanya orang-orang tertentu sahajalah yang mengambil petunjuk itu. Sebab itu di dalam surah 2, ayat 2 Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kitab ini, Al-Quran ini, tiada sebarang keraguan padanya. Ia menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Ingat baik-baik. Apakah ada dipanggil percanggahan antara dua ayat ini? Tidak, tuan-tuan dan puan. Ayat 185 itu menjelaskan bahawa Allah turun Al-Quran itu untuk menjadi petunjuk kepada seluruh manusia. Tetapi ramai, majoriti manusia tak menerimanya. Yang menerima itulah orang-orang beriman, orang-orang yang bertakwa. Sebab itu di dalam ayat 2 disebut petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Sedangkan manusia lain tak mau petunjuk itu. Itu isunya. Walaupun hakikatnya Allah turunkan Al-Quran untuk menjadi petunjuk kepada seluruh manusia. Mari kita baca surah Ali Imran ayat 3 hingga ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. Dia telah menurunkan kepadamu, wahai Muhammad, kitab suci Al-Quran dengan mengandungi kebenaran, yang mengesahkan isi kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripadanya. Dan dia juga yang menurunkan kitab-kitab Taurat dan Injil sebelum Al-Quran diturunkan menjadi petunjuk bagi umat manusia. Dan dia juga yang menurunkan Al-Furqan, iaitulah Al-Quran. Al-Furqan ini salah satu nama Al-Quran. Maksudnya Al-Furqan ialah kitab yang membezakan. Membezakan apa? Membezakan yang benar dengan yang sesat, yang salah. Kemudian membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Membezakan ilmu dengan jahil. Membezakan cahaya dengan kegelapan. Itulah sifat Al-Quran. Dia membezakan dua situasi yang bertentangan antara satu sama lain. Ayat yang kita baru baca tadi menjelaskan bahawa sebelum Al-Quran ini Allah telah menurunkan Taurat dan
Injil. Dan banyak lagi kitab-kitab lain tetapi tidak disebutkan. Ya. Jadi daripada kitab-kitab itu sama seperti Allah menurunkan Quran. Taurat dan Injil menjadi petunjuk kepada Bani Israel. Kaum di mana Rasul-Rasul diutuskan kepada mereka untuk membawa kebenaran di zaman mereka itu. Itulah kitab Taurat dan Injil. Dia membawa petunjuk yang sama, mengajak manusia supaya tunduk patuh menjadi Islam kepada Allah dan beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat. Sama saja, tetapi ketika mana kitab-kitab itu melalui tempoh waktu yang panjang, dirosakkan, diubah oleh umat-umat yang datang kemudian. Maka rosak binasalah kitab-kitab itu. Tidak ada lagi keasliannya. Maka akhirnya tiba di zaman Nabi SAW, Allah utuskan Nabi kita, kemudian Allah turunkan Al-Quran. Dan Al-Quran itu, alhamdulillah sampai ke hari ini, masih kekal murni, asli, tulen, tidak diubah, tidak mampu diubah oleh sesiapa pun kerana Allah berjanji akan menjaganya sendiri. Itulah janji yang disebut di dalam surah Al-Hijr, surah 15 ayat 9. Ya. Allah kata sesungguhnya kamilah yang telah menurunkan az-zikr itu tadi dan kamilah yang menjaganya. Jadi janji itulah yang membolehkan kita generasi yang berada 1400 lebih tahun sesudah Nabi SAW ini masih dapat menatap Al-Quran. Masih dapat membaca Al-Quran yang asal itu. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Kerana Allah menjaga Quran ini. Kalau Allah tak jaga, Allahu Akbar. Itu Allah sebut. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, kita baca lagi sambungan ayat, bukan sambungannya, di surah yang sama, surah Ali Imran ayat 70-71. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitab lima talbisunal haqqa bil batil wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Wahai ahli kitab. Siapa ahli kitab yang dimaksudkan dalam ayat ini? Iaitulah orang-orang yang menerima kitab Taurat dan Injil. Allah tanya, mengapa kamu kufur, ingkarkan ayat-ayat keterangan Allah padahal kamu menyaksikan kebenarannya? Wahai ahli kitab, mengapa kamu mencampur adukkan yang benar dengan yang salah? Dan kamu pula menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahuinya. Jadi ayat-ayat ini Allah tujukan kepada orang-orang Yahudi dan Nasara. Mereka itu asalnya menerima kitab Taurat dan Injil daripada Allah. Kemudian mereka, pendeta-pendetanya, mengubah ayat-ayat Allah, memasukkan pendapat mereka, pandangan mereka, mengikut hawa nafsu mereka. Akhir mereka mengatakan bahawa ini kitab Allah. Itu sebab Allah sebut di sini. Mereka mengetahui kerana itu sebab ahli kitab. Mereka alim tentang kitab yang ada pada mereka. Mengapa mereka mengubah? Allah tanya tadi. Kemudian sebahagiannya menyembunyikan. Padahal mereka mengetahui. Itulah sifat orang-orang Yahudi dan Nasara. Malah akhirnya mereka kufur. Sebab itulah orang-orang yang hari ini, orang Yahudi hari ini, orang Nasrani tak boleh klaim. Tak boleh mendakwa bahawa agama mereka benar, tidak. Kerana mereka, Allah capkan mereka sebagai orang yang kufur. Kerana mereka mensyirikkan Allah dengan mengambil nabi-nabi menjadi anak-anak kepada Tuhan. Mana boleh, ya. Sedangkan kita, orang-orang yang beriman, pendirian kita tetap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah tauhid kita. Katakanlah Muhammad bahawa dialah Allah yang Maha Esa. Allah itulah bersifat as-samad, mutlak, dengan kekuasaannya. Tidak ada siapa lagi yang dapat membantu, menolong, melainkan kepada Dia. Kita memohon pertolongan. Allah itu tak beranak dan tidak diperanakkan.
Malah tidak ada sesuatu pun yang sama, setaraf, sekufu dengan dia. Itulah pendirian orang beriman. Sedangkan kita lihat tadi, orang yang mendakwa tadi, orang-orang Yahudi, Nasrani, mereka mensyirikkan Allah. Bagaimana kedudukan mereka? Mereka tetaplah orang-orang kafir. Tuan-tuan perempuan, apa yang kita pelajari hari ini, dalam kuliah kita hari ini, kita harus melihat dengan jelas ya, bahawa sebahagian besar manusia itu menolak kebenaran Allah. Sejak dari dulu sehinggalah ke akhir zaman. Sebab itulah Allah selalu menyebut qalilan ma tashkurun. Sangat sedikit golongan yang bersyukur, golongan yang beriman. Sedangkan sebahagian besarnya tidak beriman. Itulah hakikatnya. Jadi kita melihat dulu Allah turunkan kitab-kitab. Orang-orang yang menerima kitab ni pun akhir-akhirnya berubah. Dari beriman, akhirnya mereka menjadi orang-orang yang kufur. Karena mereka pandai meminda-minda kitab Allah, menambah-nambah, mengubah, menyembunyikan yang benar. Kemudian mereka menzahirkan kepalsuan. Akibat itulah agama mereka menjadi rosak binasa. Pegangan mereka menjadi daripada iman menjadi syirik. Itulah yang ditunjukkan oleh dua kaum yang disebut, itulah kaum Yahudi dan Nasrani. Jadi hinggalah hari ini, kedua kaum inilah menjadi musuh kepada orang-orang yang beriman. Mereka sangat benci kepada Islam. Mereka sangat benci kepada Al-Quran. Sedangkan Al-Quran ini disebut tadi menjelaskan kebenaran kitab Taurat dan Injil. Tetapi kerana mereka sendiri telah merosakkan Taurat dan Injil, maka mereka tidak mampu, mereka tidak sanggup menerima fakta-fakta yang disajikan oleh Al-Quran. Sedangkan Al-Quran menceritakan kebenaran. Sedangkan mereka menyembunyi kebenaran. Mereka tidak suka kepada kebenaran. Malah mereka suka kepada segala sesuatu yang Allah benci. Mereka mensyirikkan Allah. Mereka menjadikan Nabi Isa sebagai Tuhan. Yahudi menjadikan Nabi Uzair sebagai Tuhan. Ini Allah sebut jelas dalam Al-Quran. Sebab itu mereka ini kafir. Walaupun mereka mendakwa bahawa mereka adalah umat yang terbaik, yang umat yang disayangi oleh Tuhan. Itu dakwaan mereka. Hakikatnya tidak. Sedangkan Allah mengatakan hanya satu saja agama yang Allah redha, inna dina indallahil Islam. Satu saja. Agama yang Allah redha, cara hidup, ad-din yang Allah redha, satu saja, Islam. Itulah Islam dari dulu sehinggalah sekarang. Sehinggalah ke yaumil akhir. Tuan-tuan perempuan, sekadar itu dulu kuliah kita pagi ini. Saya akan buat sedikit catatan nota kuliah kita pada pagi ini. Tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita. Bertemu lagi di esok hari insya-Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.